kan? Haa. Yang tu kita boleh letak tadi saja bunyi spray. Kita boleh tukar siap stool. Stool tu boleh duduk. Sebenarnya orang ni kita duduk ni. Jadi ada style sikit. Video. What up? Man, it's like it ain't good enough. So you gotta be great, and I'ma do whatever it takes. Giving you my all, every take. Play field to the top, won't sever my fate. Can't sit around and wait. Gotta go get it if you want it. I'm still trying to figure out how. Pop's always asking, what's gonna happen? When I ain't here, you'll be the man of the house. So I gotta grow up every day, I step the floor. As of right now, shit ain't paying these bills. But if I was working 9 to 5, like 7 days a week, man, you probably see me popping some pills. To me, that ain't real, so they say, what's the deal? Can't you get a deal, get on and get paid? What you gonna do when you turn 26? Shit, I don't even know what I'm gonna do today. But whatever I do, it'll make me feel alive. And I don't care if it kills me, cause I'd rather die. Hola, buenas. Buenas, buenas. Saya akan pergi lebih kurang tambahan 3 latih lah. Kadang 3 latih tambahan. Kalau kamu pergi buat profit, mungkin untuk jalan ni untuk company. Around 5,000 ni profit, gross profit lah. Kita pergi keuntungan kasar 5,000. Ni baru keuntungan kasar lah. Tak campur overhead je lah. Kita hanya kira untung kasar saja. Kalau company buat untung kasar 5,000, kita akan bagi bonus 9 tambahan 3 latih. So macam mana nak dapat 5,000 ni, kita kena bekerjasama lah. Maknanya daripada loss 4,400 ni, kita kena cari satu cara macam mana nak bagi company profit balik 5,000. Bila company profit 5,000, kita semua akan dapat bonus lah. 3 latih tambahan kita tak pernah. So ni bukannya individu lah. Ini macam kerjasama satu team lah. Maknanya company profit sama. Kalau kata bulan tu Syarul yang perform banyak lah, contoh lah dapat job apa semua, company profit 5,000 daripada job aerobat, apa akan dapat kot. Contoh bulan ni take off perform, boleh dapat kot. So dia kira team punya effort lah. So kita boleh kerjasama nak pergi dapat 5,000 profit company ni. Supaya apa akan dapat insentif 3 latih tambahan di tiap bulan. So contoh lah daripada 4 latih ni, macam mana kita nak turn balik menjadi 5,000 ni negatif. So macam nak turn balik pada 5,000, selalu kena buat macam ni lah. Kena research balik. So okay, sekarang kita nak pergi ke pejabat pos sebab ada problem sikit dengan account saya lah, account company. Sebab sebelum ni kita buka account dengan pejabat pos. Maknanya bila ada pos apa-apa yang kita nak hantar, kita call je lah. So postman akan datang ambil daripada office. So tak tahu kenapa tadi call dia cakap account dah tak boleh guna. So kena pergi post office dulu, kena clarify ada problem apa berlaku. Kau ada bil yang tertunggu aku saya rasa kan. So jom kita pergi tersebut kat sana.
pukul 8. Dari bulan 6 pending. Berapa payment tak? Dari bulan 6 eh? Haa, bulan 6. Okey, tak apa. Saya nak tengok dia punya bill dulu dia.